Bahasa Melayu adalah bahasa kebangsaan negara ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Petang ni kita terbaca ada satu berita daripada Harian Metro yang menyatakan bahawa Lembaga Sekolah dan Persatuan Ibu Bapa PIBG daripada 11 sekolah menengah dan juga sekolah jenis kebangsaan Cina di Pulau Pinang membantah keras pelaksanaan satu kelas yang menggunakan bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar. Polisi Kementerian Pendidikan di sekolah jenis kebangsaan ialah satu kelas sekurang-kurangnya ada bahasa satu kelas yang menggunakan bahasa pengantarnya adalah bahasa Melayu. Jadi saya nak tanya kepada mereka ni, apa yang takut sangat nak gunakan bahasa Melayu? Kamu cakap kamu duduk di dalam negara ini, negara Malaysia, yang bahasa kebangsaannya adalah bahasa Melayu. Jadi kenapa perlu takut? Bila bab peruntukan, macam-macam kamu minta. Tetapi bila nak laksanakan untuk memperkayakan bahasa kebangsaan negara ini, macam-macam kamu nak bantah. Dan saya nak bagi tahu bahawa kita akan menyokong sepenuhnya polisi daripada Kementerian Pendidikan ini untuk memperkayakan dan memperhebatkan bahasa kebangsaan dan memperkenalkan polisi satu kelas wajib di dalam sekolah jenis kebangsaan ada bahasa pengantarnya bahasa Melayu. Saya nak tanya kepada yang membantah ni, kenapa takut sangat? Bahasa Melayu adalah bahasa kebangsaan negara ini. Hormati bahasa kebangsaan negara ini. Full stop.